Sultan Kedah Al-Aminul Karim Sultan Salahuddin dan Sultanah Kedah Sultanah Malihah berkenan berangkat ke Majlis Rumah Mesra Diraja bersama kerabat Diraja Negeri Kedah. Majlis berlangsung di Istana Anak Bukit Alostak. Turut berangkat Raja Muda Tengku Sarafuddin Badlishah dan Raja Puan Muda Kedah Cik Puan Muda Zahida Muhammad Arif, Tunku Mahkota Tunku Syazuddin Arif dan Tuanku Puan Mahkota Kedah Cik Puan Nur Juli Arif. Turut hadir kerabat-kerabat Diraja Kedah.